Tuan, kalau pemimpin tu dia ni nampak islami tiap-tiap hari buat yahanana hari ni apa negeri ni berselawat besok negeri ni berselawat kalau pemimpin setakat macam ni kau buat tiap-tiap hari pun puak kufar takkan kisah kerana itu tidak mencabar kekuatan mereka Bila kita tak faham ni, eh? batu bila berlaku contohnya eh, isu Iran Israel. Timbul persoalan, eh mana negara Sunni? <guluh> mana pemimpin Sunni? Buat apa? Isu-isu yeah. ni hasil daripada ketidakfahaman kepada asas terhadap sistem global yang di design oleh puak kufar untuk melemahkan umat Islam timbul persoalan di mana pemimpin umat Islam saya tuan-tuan tuan-tuan jangan fokus isu Gaza saja kena umat Islam juga dibunuh di Kashmir umat Islam juga dibunuh di uh, Turkistan Timur Uyghur dibunuh di Bali, Burkina Faso dibunuh di Sudan Sudan puluhan ribu Perlu diketahui bahawa darah dan nyawa umat Islam nilainya adalah sama tak kira dia Palestin ataupun di tempat lain dia umat Islam nilainya sama. Sebab itu ramai yang gagal faham apabila dia menganggap Iran hero. Sebab dia tidak melihat bahawa Iran terlibat membunuh ratusan ribu umat Islam di Syria. Membunuh ratusan ribu umat Islam di Iraq membunuh ratusan ribu umat Islam di, di Yaman melalui proksinya jadi pertemuan antara Israel yang telah membunuh lebih kurang 60 ribu penduduk Gaza bertembung dengan Iran yang telah membunuh ratusan ribu umat Islam di Iraq, Syria dan Yaman pertemuan antara dua tu saya tak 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 sempat nak bincang benda ni lebih panjang kan, sebab saya nak fokus ada beberapa perkara yang uh, perlu didedahkan kerana selalu kita bincang isu razah yang agak uh, apa uh, mendatar. Baik. Saya ulang sekali lagi timbul persoalan, mana pemimpin umat Islam? Puak-puak kufar yang telah design sistem dunia ni, mereka mewujudkan sistem yang melemahkan umat Islam mana-mana pemimpin yang mampu memangkitkan kekuatan ummah sama ada dijatuhkan atau dibunuh mana-mana tuan-tuan kalau pemimpin tu dia ni nampak islami tiap-tiap hari buat yahanana hari ni apa negeri ni berselawat besok negeri ni berselawat kalau pemimpin setakat macam ni kau buat tiap-tiap hari pun puak kufar takkan kisah kerana itu tidak mencabar kekuatan mereka baik tuan, -tuan saya nak ambil beberapa contoh pemimpin sama ada dijatuhkan ataupun dia dibunuh apabila mereka berusaha untuk bangkit menguatkan umat ni Pertama Adnan Mandaras yang menjadi Perdana Menteri Turki 1950 hingga 1960 beliau cuba memberi kekuatan ruang kepada Islam dalam kehidupan awam dia buat banyak benda yang dulu masa Mustafa Kamal Tartuk yang tutup pusat tahfiz sekolah-sekolah agama azan ditukar jadi apa ni, bahasa Turki so zaman Mandaras yang telah tukar balik so apabila dia dilihat cuba untuk menerapkan Islam di Turki maka dia dijatuhkan melalui kudeta tentera pada tahun 1960 dan akibatnya dia telah dijatuhkan hukuman gantung pada tahun 1961 kan itu je mereka buat uh, tuduhan yang pelbagai dia dituduh korupsi, salah guna kuasa dan tuduhan yang paling besar ialah membahayakan dasar sekular Turki tuan-tuan perlu faham sekular di Turki tidak sama dengan sekular di Barat di Eropah sekular di Barat boleh kita sebut secara umum iaitu kebebasan bebas bersuara bebas memberi pendapat itu sekular di Barat sebab tu Mr. Bin kutuk agama dia dalam dalam gereja Kristian tak ada masalah sekular nak bakar Quran di Perancis ok tak ada masalah masing-masing diberikan hak tetapi sekular di Turki dia berbeza apabila seseorang nak laksanakan Islam ia telah mencabar sekular maksudnya sekular di Turki dia berlawanan kolan asan islam je makna lawan sekular dan sekular Turki diperlembagaankan ini bermakna mana-mana orang pemimpin yang cuba menyebut nak laksana islam ia telah mencabar perlembagaan Turki okey sebab tu Anan Mendaras sudah cukup uh, apa nama uh, untuk dia dijatuhkan kerana dia mencabar sekularisme di Turki Baik. kemudian Nikmetin Erbakan yang sempat menjadi uh, Perdana Menteri Turki selama setahun 1966 hingga 1967 Baik. apa sebab Erbakan dijatuhkan? dia anti Zionis terang-terangan dan disebut Zionis adalah kuasa jahat global yang menguasai kewangan, media dan politik dunia. ini disebut Kemudian bila dia menang, dia nak menyatukan negara-negara Islam di bawah bumbung D8. D8. Dan Erdogan ditubuhkan D8 ni, developing aid ni. Untuk membentuk kuasa alternatif ekonomi politik nak lawan G7. Maka pok-pok kufar melihat ini satu cubaan serius untuk membina satu blok Islam ia ya, global yang bebas dari sistem kawalan IMF, Bank Dunia dan sistem kapitalisme barat. Ini satu cabaran. Yang ketiga, dasar luar bebas dan pro Islam. Erbakan. Erbakan nak bawa Turki keluar daripada cengkaman NATO dan Amerika dan lebih rapat dengan dunia Islam. Dia pergi ke Pakistan, dia pergi ke Indonesia, dia juga datang ke Malaysia untuk membina uh, sistem kekuatan ummah ni. Kemudian yang keempat, dia tolak sekularism Atartuk At secara harus tapi jelas. Dan kufar bimbang kebangkitan Islam politik Turki akan memberi kesan domino ke atas dunia Islam. Seolah-olah Turki ni dia nak membawa satu uh, apa nama, daulah Uthmaniyah baru yang dipelopori oleh uh, Erbakan. Kemudian dia juga tolak sistem ekonomi barat bahkan dia nak bentuk satu sistem ekonomi Islam bebas riba. Dia nak sokong mata wang dinar pada ketika tu, dinar emas di dalam negara-negara umat Islam. Dan kemudian dia membakar semangat umat Islam global. Dan bahkan dilihat sebagai simbol kebangkitan Islam moden secara politik. Dan akhirnya dijatuhkan juga melalui kudeta uh, apa nama uh, tentera. Tapi secara uh, pelahan pada tahun 1997 baik uh, kemudian Erdogan tuan-tuan Erdogan ni dia meningkat peranan Islam dalam masyarakat moden di Turki Turki ni memang teruk memang teruk sekular dia sangat dahsyat so di zaman Erdogan banyak proses islamisasi berlaku dia juga membela Palestin secara terbuka dia juga memperkuatkan ekonomi dan ketenteraan Turki. Kalau tuan-tuan tengok sekarang ni Turki dengan ketenteraan dia sangat dahsyat, meningkat. Dan dia juga membantu mujahidin Syria. Dia juga telah memelihara pelarian jutaan pelarian Syria di Turki. Sehingga pembangkang yang dikuasai oleh sekular membantah Erdogan dan hampir kalah pilihan raya bau bau ni kerana kempen uh, menidakkan ataupun kempen menghasut Erdogan telah bela umat Islam Syria di Turki sepatutnya dihalau, Erdogan hampir kalah ramai orang yang nak tengok Erdogan buat sekelip mata, mustahil kalau kita belajar sejarah Turki, Erbakan mencabar sistem Islam, itu kan, sesuatu seseorang menyebut, kalau sebut kita nak Islamisasikan Turki, ini bermakna dia lawan dengan perlembagaan dan dia boleh dijatuhkan kerana telah menyalahi dan melawan perlembagaan Turki itu sendiri sebab tu tak boleh sebut ini, ini perlu clear dulu ramai orang duk tuduh Erdogan saya bukan bukan orang yang orang kata pro Erdogan hmm. sangat tapi realistik pada tahun 2016 cubaan kudeta terhadap Erdogan gagal dan cubaan ini sebenarnya kali ketiga untuk menjatuhkan Erdogan kemudian Malik Faisal yang memerintah Saudi pada tahun 1964 sehingga 1975 satu-satunya pemimpin umat Islam yang berani melakukan embargo minyak terhadap Amerika ditutup telaga minyak pada Amerika sewaktu perang Yom Kippur Perang tahun 1973 dengan Israel Dia juga membela Palestin. Tuan-tuan boleh tengok video Ucapan Malik Faisal Cering bulu Dia bercakap tentang Palestin Dan jihad Dan Dia cuba untuk mengukurkan Islamisasi di rantau Arab Apabila dia cuba untuk memperkuatkan umat Akhirnya dia dibunuh oleh anak saudaranya yang baru balik daripada Amerika pada tahun 1975 tuan-tuan, keluar berita kononnya punca rasminya kira perbalahan anak-beranak -anak lah tetapi tuan-tuan wujud juga satu teori iaitu pengibatan CIA dan Mossad untuk membunuh Malik Faisal sama juga Ziaul Haq, Presiden Pakistan yang memerintah 1978 hingga 1988 Tuan-tuan, beliau memperkenalkan Islamisasi undang-undang Dia juga telah menyokong Mujahidin di Afghanistan Masa lawan Soviet Tuan-tuan, apa berlaku padanya? Akhirnya Pesawatnya telah di, di apa nama? Dia meninggal ataupun dia dibunuh melalui pesawatnya Dengan penuh tanda tanya Dan ada spekulasi juga CIA turut terlibat di dalam pembunuhannya Dr. Muhammad Mursi yang memerintah 2012 hingga 2013 di Mesir Presiden Mesir yang menang dia buka pintu rafah sebagaimana pengkhianat Asisi tutup pintu rafah tuan, tuan dia buat banyak benda dia nak kukuhkan sistem pemakanan di Mesir tanpa perlu diimport dia nak sistem ubat buatan dan sistem ketenteraan senjata dipro, di dikeluarkan di, sendiri di Mesir dan dia sebut dengan jelas dia pro Palestin dia akan bantu Palestin dan pada ketika itu isu Syria juga dia bersama dengan umat Islam Sunni yang dia tidak bersetuju dengan rejim Syiah Bashar al-Assad apa hasilnya dijatuhkan oleh tentera yang apa nama Asisi sekarang ni dan saya melihat tuan-tuan yang menjatuhkan Dr. Mursi asisi itu hanyalah tabir di depan kuasa-kuasa belakang yang sedang memegang terajunya hmm. baik inilah sistem yang diwujudkan oleh Puak Kufar mana-mana pemimpin umat Islam yang mampu menguatkan umat sama ada dia dijatuhkan ataupun dia dibunuh jadi tak perlulah tanya mana pemimpin umat Islam kerana pemimpin-pemimpin umat Islam khususnya di negara-negara yang dipantau mereka telah diletakkan oleh popok kufar ni kalau dia tidak disetuju oleh barat dia akan dijatuhkan macam Dr. Mursi dan lain-lain sebab itu asisi boleh kekal pemerintah-pemerintah khususnya di negara Arab mereka boleh kekal memerintah walaupun zalim walaupun sangat zalim Mesir tu sangat zalim ribuan ikhwan muslimin bukan pegang senjata hanya di, dikenal pasti ikhwan muslimin dalam penjara diseksa bahkan ada yang hilang begitu saja Mesir sangat zalim